Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum turhamun. Sidang Jumat muslimin yang dirahmati Allah sekalian, sama-samalah kita bertakwa kepada Allah sebenar-benar takwa dengan kita mengerjakan apa yang disuruh oleh Allah dan jauh sekali daripada apa yang dilarang oleh Allah. Moga hidup kita di atasnya dapat keberkatan dalam akhirat nanti, jauh kita daripada azab sengsara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, antara kerja-kerja ataupun amal-amal yang mulia dan besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah membangunkan masjid-masjid Allah ataupun rumah-rumah Allah. Dia dianggapkan satu amalan yang diambil beratkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia selalu digesarkan, kerjaan itu adalah selalu digesarkan oleh Nabi kita supaya umatnya selalu membina dan mendirikan masjid atau rumah untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, banallahu lahu baitan fil jannah." Barang siapa membangunkan sebuah masjid dengan tujuan semata-mata kerana mencari keredaan Allah, akan diberikan Allah baginya sebuah rumah dalam syurga nanti. Saudara kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati sekalian, membangun masjid tak kira besar ataupun kecil, cantik ataupun tidak cantik, berhawa dingin ataupun cuma berkipas angin saja, tidaklah begitu payah dan tidak pula menjadi permasalahan kalau nak dibandingkan dengan kerja-kerja mengimarahkan, menghidupkan masjid-masjid itu, seperti mana kita mengerjakan dan membanyakkan amal-amal ibadat di dalam masjid, memenuhkan kegiatan-kegiatan agama seperti mengadakan kelas-kelas pengajian, kursus keluargaan kepada muda dan mudi, memberi kepahaman Islam kepada mereka yang belum memahami hakikat Islam. Nampaknya perkara seperti inilah yang menimbulkan kepayahan dan menjadi permasalahan dari kalangan orang-orang menjadi pengurus kepada masjid, yaitu tok imam. Kaum muslimin sidang Jumat sekalian, berbahagialah kita semua kiranya dari masjid yang suci dapat kita bersatu padu, dan pendirian masjid-masjid pula dapat menguatkan iman kita. Dari masjid-masjid juga kita dapat menambahkan lagi amal ibadat kita, dapat menambah lagi pengajian dan pelajaran agama yang masih belum tak cukup lagi yang ada pada tubuh kita. Dari masjid-masjid dapat kita menukarkan cara hidup kita
hidup harian kita dari tidak bersemangat kepada semangat yang baru, semangat yang diajar, semangat yang diteladani oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Mudah-mudahan dengannya lah dapat kita membentuk sifat mulia dan dirahmati oleh masyarakat. Moga-moga dengan berkat masjid yang selalu kita mengimarahkan itulah kita akan dapat melihat umat Islam yang bersatu, umat Islam yang segalana dan juga diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara, walaupun begitu, masih terdapat lagi banyak masjid-masjid didirikan dan tidak ketinggalan pula dengan surau dan musalla ataupun balasah-balasah dijadikan masjid. Kononnya adalah kerana nak membanyakkan tempat semayang Jumaat dengan sebab kesia nyanyonya kepada orang-orang yang berumur banyak. Berlainan pula dengan di zaman dahulu, di zaman yang tidak ada orang berkelulusan tinggi, nak mengadakan satu-satu tempat untuk bersemayang Jumaat itu, orang-orang yang berpengetahuan di kalangan mereka pada masa itu, mereka selalu bahas, membincangkan patut diadakan ataupun tidak diadakan. Kerana jarak jauh dan dekatnya masafah dari satu masjid dengan satu surau yang akan diadakan semayang Jumaat itu, bolehkah atau tidak? Kalau ada, jadi permasalahankah atau tidak? Apatah lagi dengan makmum-makmum yang bermustautin dan tambah pula dengan kenyaringan pembesar suara waktu azan dikeudarakan dan berkhutbah Jumaat dibacakan, sehingga kadang-kadang yang manakah satu untuk dijadikan khutbah sebagai satu syarat bagi menyempurnakan semayang Jumaat. Selain daripada itu, tak kira pula dengan sini menyini, kata mengata, solat semayang di masjidku inilah lebih sempurna dari masjid engkau, dengan alasan bermacam-macamnya. Imam bermazhab tu, imam bermazhab ni, imam akidah semacam itu, dan imam berakidah semacam ini. Hasil dari itulah, manakah harapan kita? Bahawa dengan mengimarahkan masjid akan menzahirkan syiar Islam, mengukuhkan tali persahabatan, melahirkan sifat hormat menghormati antara kita sesama kita, dan dapat mengekalkan keamanan dan kemakmuran masyarakat kita. Dalam pada itu pun, maka dengan keberkatan masjid yang kita selalu mengimarahkan itu, mestilah sentiasa berwaspada kepada sifat-sifat yang tidak diingini itu. Lebih-lebih lagi, mestilah sentiasa berwaspada, beringat-ingat kepada musuh-musuh Islam dan Muslimin yang bijak memasang jerat di tempat genting dan pandai menangut di air keruh. Seandainya kalau mereka berjaya memperdaya dan memujukkan kita, dunia kita yang terang ini akan bertukar menjadi gelap, dan dunia kita yang aman makmur ini akan tukar menjadi huru-hara. Dan kalau ini berlaku, akan hancurlah segala kebaikan yang telah kita perjuangkan sekian lamanya, dan akan musnahlah segala harapan kita untuk nak melihatkan masyarakat Islam di tempat kita ini bahagia dan makmur. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kita orang Islam dengan mengimarahkan masjid itu tidak boleh dipisah-pisahkan. Lebih-lebih lagi Muslim yang beriman kepada Allah dan pula ditambahkan dengan beriman kepada hari akhirat, maka tak sama di antara orang yang beriman kepada Allah melihat masjid dengan orang yang tidak beriman kepada Allah. Lebih-lebih lagi mengenai ihya, mengimarahkan, menghidupkan masjid-masjid itu, kita dok taruh kepada orang yang bukan Islam, bukan mengucap dua kelima syahadat,
untuk mari nak memajukan masjid kita sedangkan kita tidak menghiraukan. Orang-orang Yahudi tidak takut apabila muslimin itu membina masjid. Tetapi yang ia takutnya ialah mengimarahkan, menghidupkan masjid itu. Setelah orang Yahudi melihat orang Islam yang umur banyak semaya dalam Masjid Al-Aqsa, dia bertanya, berapakah orang-orang yang umur banyak itu bersemayang di dalam Masjid Al-Aqsa? Maka sebegitu rupalah yang tidak menakutkan aku. Maka yang kami takutnya, yang orang Yahudi takutnya, ialah setelah muslimin beramai-ramai semayang di waktu fajar pagi. Maka bagi tempatan kita ini ada juga, maka bagi tempatan kita pula juga tidak jadi mengherankan kita kalau kita terdapat hanya dari kalangan orang-orang yang berumur banyak saja datang ke masjid untuk bersolat, manakala yang muda pula kemanakah mereka merantau dan pergi. Ikhwatul muslimin sedang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, selama mana orang-orang ke masjid itu bersolat, selama mana orang-orang masjid untuk bersolat itu tidak merasai bahawa masjid itu dialah kepunyaannya, seperti mana makmum yang sentiasa dan selalu datang masjid ini untuk solatnya, dia tidak merasa bahawa masjid ini kepunyaannya, maka nak mengarahkan, nak menghidupkan masjid itu jauh sama sekali. Jadikanlah masjid yang engkau bersemayang itu jantung hati bagi kamu, bukanlah hanya tempat kita singgah buat sementara saja. Jadikanlah masjid itu nadi bagi kita. Manusia yang tidak bernadi, maka dia hampir-hampir mati. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ada berkata, al-masjidu baitullah wal musalla fihi zairullah faman akramahu faqad akramallah. Masjid itu adalah rumah Allah. Orang-orang yang bersemayang di dalamnya itu adalah orang menziarahi Allah ataupun tetamu ataupun kekong Allah. Maka barang siapa memuliakan orang yang datang ke masjid, maka dia sesungguhnya Allah akan memuliakan orang itu. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, sama-samalah mencuba. Marilah kita sama-sama mencuba supaya mencurahkan fikir dan mencari jalan untuk nak mengajakkan anak-anak muda kita untuk ke masjid. Lebih-lebih lagi cara mendekati mereka dengan masjid ataupun dengan rumah Allah. Di samping kita cuma mencari jalan, cara manakah untuk dijadikan masjid itu boleh mensyafaatkan kepada orang yang selalu datang ke masjid. Dan kita berusaha dengan seberapa mungkin supaya memanusiakan masjid, bukan masjidkan manusia. Nak manusiakan masjid, kalau tak boleh memanusiakan masjid, masjid hanya ditempatkan untuk bersemayang orang mati saja. Makmum ataupun orang-orang yang ke masjid itu adalah orang yang pergi ke syurga. Maka cara manakah untuk mendapati syurga? Nak buat lagu manakah kalau kita nak bilangkan kita salah seorang daripada syurga itu? Kita apabila kita meninggal dunia, kita mati, rumah yang kita milik semasa kita hidup, rumah yang kita milik pada masa kita hidup itu tak akan menjadi rumah kita. Tentu sekali dimiliki oleh orang yang lain, berlainan dengan masjid. Berlainan dengan masjid apabila kita selalu datang ke masjid semasa nyawa di kandung badan, apabila kita dimatikan, maka masjid akan menjadi syafaat kepada kita dan akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir
wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hanya sahaja yang layak memakmurkan, menghidupkan masjid-masjid Allah itu ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, serta pula dia mendirikan semayang, lagi pula dia menunaikan zakat, dan dia pula tidak takut melainkan kepada Allah. Harapan mereka akan menjadi golongan orang-orang yang dapat pertunjukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiru faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum turhamun. Sidang Jumat kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kita beragama dengan agama Islam. Kita semua yang ada dalam masjid ini, kita beragama dengan agama Islam, agama yang diakui oleh Allah. Kita beragama dengan agama Islam bukanlah tujuan semata-mata untuk mengharapkan kebahagiaan di akhirat saja, tetapi Islam menganjurkan umatnya supaya hidup bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat bersama. Kerana kebahagiaan hidup di dunia ada hubungannya dengan kebahagiaan di akhirat, dan kecewaan ataupun tidak senangnya hidup di dunia ada hubungan dengan tidak senangnya di akhirat. Dalam agama Islam penuh dengan panduan-panduan tunjuk ajar hidup, cara kita berada hidup dalam dunia, yang mana kalau kita bersama-sama mengamalkan, kita akan dapat hidup bahagia. Dan kalau kita membelakanginya, kita lupakannya, boleh menyebabkan kita tidak senang dan kita terkecewa. Dan tak payahlah kita mempertirukan agama Islam kita, karena agama Islam agama yang dijadikan oleh Allah, bukanlah seperti mana agama-agama yang lain boleh mempertirukan. Oleh yang demikian, jangan sekali-kali memikir untuk nak mempertirukan benar-benar yang ada, yang telah diselesaikan, telah cukup Allah jadikan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini telah kami sempurnakan segala-galanya agama Islam itu, sudah cukup segala-galanya. Ini Allah Subhanahu wa taala perintah, Allah Subhanahu wa taala memikir, Allah Subhanahu wa taala memberita kepada kita. Dan bagaimanakah kita nak mempertirukan agama Islam yang tidak begitu lagi cukup? Cukup tak cukup duduk pada kita? Setakat manakah otak kita mengkaji Al-Quran? 1,900 lebih ayat, adakah kita dapat memahami semuanya? Daripada surah Wadduha hingga sampai surah Wan-Nas, sudahkah kita pandai memikirnya? Bagaimana kita nak mengatakan Islam mesti kita kena mempertirukan? Saudara kaum muslimin sekalian, tiap-tiap seorang daripada orang Islam
wajib kita menanamkan rasa keislaman dalam hati masing-masing, hingga terbayanglah di dalam hati kita sehari-hari dengan suasana Islam. Lepas itu kita tanamkan rasa keislaman itu ke dalam hati anak isteri dan juga kaum keluarga kita, hingga terdapat dalam pergaulan rumah tangga kita bercahaya dengan cahaya Islam. Moga-moga dengan rasa kita kepada cahaya Islam dan corak hidup seharian kita mengikut Islam, tentu akan melahirkan masyarakat Islam yang bahagia dan pula diredai oleh Allah. Tetapi perlu kita dijagakan bahawa selama mana masyarakat Islam hidup dalam kejahilan dan lalai dengan ajaran agama mereka, maka payahlah bagi mereka nak mengaku kebenaran dan keteguhan agama dan juga kesucian agama yang mereka pegangi itu. Oleh itu, fikirlah saudara sekalian, moga dengan fikir itulah pelita bagi hati, senang kita di dunia, hidup bahagia kita dalam akhirat. Sama-samalah kita membanyakkan selawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mensejahterakannya dengan salam kepadanya, kerana Allah dan Rasul dan para malaikat sentiasa berselawat ke atasnya sebagaimana firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardallahumma an khulafai nabiyyikal arba' Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. Allahumma, ya Tuhan kami, jadikanlah sebaik-baik umur bagi kami di akhirnya, dan jadikanlah sebaik-baik amalan kami amalan yang penyudahnya, dan sebaik-baik hari bagi kami ialah hari kami berjumpa dengan Engkau nanti, wahai Allah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin warzuqna innaka khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.